Hai, Assalamualaikum. Selamat kembali dalam channel YouTube Dapur Kak Pah. Kuih raya dah semakin menjelang. So kali ni Kak Pah akan share satu lagi resepi kuih raya yang agak viral dan harganya pun boleh tahan. So daripada kita beli dekat luar, apa kata kalau kita buatnya sendiri kan? Caranya pun senang, iaitu hari ni Kak Pah nak sharekan cara nak membuat almond cluster. Nak tahu macam mana nak membuatnya? Sekejap lagi Kak Pah akan sharekan cara-cara nak membuatnya ya.